perbandingan kita dengan Hokkaido di Jepun ya. Kalau kita lihat di Jepun, di Hokkaido, mereka membuka negara mereka dan membiarkan kemasukan warga luar ke negara mereka. Waktu itu musim bunga sakura. Ramai yang datang daripada luar. Akhirnya berlaku kes import di negara Jepun. Dan berbezanya dengan kita ialah kita masih menutup pintu masuk negara kita kepada warga asing. Tidak dibenarkan. Sampai hari ini kita tak benarkan. Airport kita tidak menerima warga asing dan warga kita pun yang balik daripada luar negara akan dikuarantin wajib. Ini untuk menyekat kes-kes import seperti yang berlaku di Hokkaido. Jadi ada perbezaan antara kita dan Hokkaido kerana mereka menerima warga luar. Lebih-lebih lagi seperti saya kata, kita sekarang berdasarkan kawasan-kawasan yang bersasar. Katakan satu kawasan itu tiba-tiba ada positif COVID-19. Kita lock terus kawasan tersebut. Ini seperti yang berlaku di PKPD Sungai Lui. Apabila kita lock berdasarkan pusat tahfiz itu saja. Bermakna sekarang ni kita bersedia. Jika ada kawasan, kita tidak lock the whole daerah Hulu Langat, tetapi kita lock, kita buat kawalan pergerakan secara terhad, diperketat di kawasan-kawasan yang melibatkan berlaku COVID positif. Jadi kita bersedia. Kita bersedia, kita mampu untuk bersedia sebab pendekatan kita sudah pun berbeza, iaitu kita fokus kepada kawasan-kawasan secara bersasar di kawasan yang mungkin akan melibatkan berlakunya COVID positif dan sebagainya.